Hi guys, ni fully automatic coffee machine brand Collet. So dekat sini Collet automatic coffee machine ni dia boleh pakai tank dan tarik air daripada botol air. So kat sini dia ada 6 jenis air, boleh buat espresso, coffee, cappuccino, latte, dan milk dan water. So kat sini dia boleh buat pelbagai Itali coffee dan kita boleh masuk setting dia untuk setting setiap jenis air lah. Okey, dah siap setting apa semua. Okey, kat atas ni kita letak coffee bean. Kita letak coffee bean. Coffee bean bukan coffee powder Okey. Lepas tu kita brewing sahaja. Terima kasih. Selamat menjamu selera. Kopi dulu baru kamu.